Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi anda bersama dengan kami dalam program Bicara BH. Bersiaran langsung di studio NSTP Bangsa. Sebaik Tan Sri Muli Yassin mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri ke-8. Kemelut politik kini memasuki fasa baru. Antara pertikaian yang dibangkitkan adalah berkenaan dengan kuasa yang dipatuhkan agung ataupun berkisar berkaitan dengan perkara 55 Perlembagaan Persekutuan. Untuk itu pada hari ini, tajuk Bicara BH kita akan berkongsi berkenaan dengan tajuk Tangguh Parlimen Apa Kata Perlembagaan. Dan untuk itu, kami undang kepada anda dua ahli panel yang akan berkongsi dan berkongsi pandangan berkenaan dengan Perkara 55 Perlembagaan Persekutuan. Dan untuk itu, kalau boleh saya perkenalkan kepada anda, di sebelah kanan saya, Tan Sri Adam Kadeh, bekas Presiden Dewan Negara dan juga bekas Ahli Kabinet. Beliau juga berkelulusan sarjana undang-undang dari University of London dengan penekanan kepada undang-undang perlembagaan dan institusi kesatuan Eropah. Dan yang kedua di hujung sekali kita bersama dengan Dr. Muhammad Fatih Yusof yang juga fellow penyelidikan undang-undang dan perlembagaan University Technology Malaysia. Jadi selamat datang kepada dua ahli panel kita uh, pada hari ini. Ya, terima kasih. Jadi uh, sebelum kita memulakan perbincangan dan juga bual bicara kita pada hari ini, penonton yang bersama dengan kami boleh mungkin boleh berkongsi dan juga mengemukakan pandangan ataupun persoalan kepada dua ahli panel kita melalui uh, laman Facebook kita pada hari ini. Jadi mungkin boleh untuk kita mulakan sesi perbincangan kita Tan Sri dan juga doktor. Ya, ya. Jadi saya nak merujuk dulu kepada Tan Sri. Kalau kita melihat tentang apa yang berlaku dalam uh, isu politik pada hari ini dan antara yang penekanan yang kita beri dalam perbincangan kita hari ini adalah berkenaan dengan perkara 55. Mungkin sebagai permulaan, mungkin Tan Sri boleh merumuskan ataupun uh, memberi gambaran tentang maksud di sebalik perkara 55 perlembagaan persekutuan itu sendiri. Terima kasih ya. Hmm. Uh, tapi sebelum saya bertumpu kepada perkara 55 ini, hmm. bagikan saya sedikit ruang untuk hmm. berkata bahawa tentang semangat uh, perlembagaan itu. Hmm. Semangat ini sebenarnya berasal daripada Westminster lah, hmm. kerana di sanalah kita mendapat ilham membuat perlembagaan kita selepas kita dipersetujui untuk mendapat kemerdekaan hmm. kan pada tahun 1956. Jadi semangat Westminster ini pada asasnya dipanggilkan perlembagaan Westminster itu bukan perlembagaan bertulis. Lah, hmm. Tetapi sebenarnya bertulis. Hmm. Ia daripada adat-adat keputusan mahkamah, keputusan parlimen dihimpunkan dijadikan satu benda yang tidak seketul macam parlimen kita mm -hmm. tapi jadi macam tu itu, itu dia panggilkan uh, perlembagaan yang tidak bertulislah mm -hmm. dalam itu ada semangatnya lah. semangatnya bermula umpamanya pada tahun 1688 ataupun 1689 mm -hmm. apabila king james kedua digantikan dengan william yang ketiga dan mary yang kedua mm -hmm. kerana ingin mengelakkan ni constitutional crisis lah krisis perlembagaan dan di situlah bermulanya pemisahan kuasa antara pihak parlimen dengan pihak raja ini adalah tujuan baik jadi apabila kita berbalik kepada perkara 55 ini ataupun perlembagaan kita kita mesti secara mesra mengatakan dokumen ini ialah dokumen kasih kasih di antara pihak raja ni tuanku agung dan di di pihak Ekskutive apa ni, Kabinet atau Perdana Menteri, begitulah mm -hmm. hubungan kasih lah. Kita mm. tidak merupakan, ia tidak merupakan satu persaingan. Jadi selagi hubungan itu yang dipisahkan dengan satu garisan mm -hmm. yang amat halus, selagi garisan itu baik letaknya dan satu pihak sentiasa menghormati apa itu mm. seperti orang berkasih lah. kadang-kadang ada juga. Hmm. Sisinya tapi tidaklah sampai sehingga bercerai-berai tapi semuanya untuk kebaikan. Nah, hmm. jadi inilah sebenarnya yang berlaku. Jadi dalam perkara-perkara perkara 55 ini hmm. kita dapati uh, Tuan Ku Agong uh, berkuasa hmm. ataupun mempunyai kuasa uh, memanggil parlimen daripada satu masa ke satu masa hmm. lah dan dia tidak boleh membiarkan enam bulan parlimen tidak bersidang. Mm -hmm. Tapi ada satu yang nak saya sebut. Dalam perlembagaan uh, Malaysia ini, orinya asalnya dalam bahasa Inggeris. Mm -hmm. Kerana dibuat oleh Reed Commission. Lah. Mm -hmm. Reed ini ialah orang apa ini, tokoh undang-undang di sana. Mm -hmm. Dan, dan orang kita tidak ada dalam tu. Mm -hmm. Ada hakim dari Australia, India, Pakistan dan sebagainya. Ada dalam tu dan seorangnya dia dalam bahasa Inggeris. Kemudian kita buat dalam bahasa Melayu. Tetapi caveatnya daripada dulu. Apabila ada, tidak ada persamaan makna yang akan dipakai ialah di dalam bahasa Inggeris. Ini semenjak daripada Treaty uh, Pangkunya dulu. Macam itulah ke keadaannya. Jadi, uh, apabila uh, yang nak kita sebutkan istilah-istilah dalam bahasa Inggeris ni selalunya dipakai dalam undang-undang ialah perkataan shall dan may. Umpamanya dalam perkara lima puluh lima Uh, uh, tuanku yang dipertuan agung shall shall itu boleh bererti akan mm -hmm. boleh bererti juga mesti mesti mm -hmm. memanggil parlimen bersidang daripada satu masa ke satu masa mm -hmm. dan shall per -per -per pastikan parlimen tu tidak dibiarkan tidak bersidang uh, selama enam bulan mm ha, -hmm. uh, itu ya, itu perkara dan uh, selain pada itu apabila uh, apa ni, uh, Tuan Agong pun boleh Hmm. menangguh prorog eh hmm. ataupun membubarkan parlimen uh, macam tu dan dan, dan satu lagi uh, apa lagi satu perkara ada disebut tapi itulah maksudnya antara uh, kuasa uh, kuasa yang, yang diperbolehkan ya. tapi yang penting kita jangan lupa hmm. bahawa perkara 55 ini bergantung kepada perkara 3940 sebenarnya hmm. perkara 40 tu yang paling penting. Hmm, hmm. Kerana di situ ia mendefinisikan uh, apa ni peranan, peranan yang di Pertuan Agong. Hmm, hmm. Di situ ada tajuk yang mengatakan yang di Pertuan Agong bertindak di atas nasihat Perdana Menteri. Okay. Hmm. Ah, jadi apa yang berlaku dalam perkara 555 ialah lanjutan daripada situ. Hmm, hmm, hmm. Ia mesti mendapat nasihat daripada Perdana Menteri. Hmm, hmm. Nak membubarkan parlimen pun kena ada nasihat daripada Perdana hmm, Menteri lah. Hmm, hmm. Ya. Dan nak umpamanya nak declare ada persidangan baru hmm, hmm. penangguhan pembubaran pun harus daripada Perdana Menteri. Hmm, hmm. Dan dalam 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 perkara 30 uh, 39 eh. Hmm, hmm. 39 disebut di, di, di bahawa, ada 39 perkara-perkara ya, 39 uh, kuasa negara ini hmm. disempurnakan kepada Duri Yang Deputu Agong hmm, kan? hmm. tetapi kuasa itu Yang Deputu Agong boleh gunakan sendiri ataupun melalui Perdana Menteri ataupun Perdana hmm. Kabinet hmm. tetapi Parlimen boleh membuat undang-undang, boleh hmm. membuat undang-undang untuk melantik pihak lain dan uh, melakukan kuasa eksekutif yang disebutkan itu. Mm -hmm. Jadi ada di situ sikit kata-kata yang mengatakan uh, dan apabila semua ni di, di, di disebutkan mm -hmm. balik pada 40 yang saya kata tadi, mm -hmm. eh, kuasa dolia mamle seperti kepada yang itu, lah di pertuan itu adalah di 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 dilaksanakan atas nasihat uh, Perdana Menteri. Mm -hmm. nah, itu yang disebut di dalam uh, di dalam panel dalam pelbagai mm -hmm. lah. Dan dalam, dalam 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 perkara ini kita mencari kita baru ni kita dapat satu contoh hmm, di England. Hmm. Apabila Boris Johnson uh, dia jadi perdana menteri hmm. dia nak tangguhkan sidang parlimen. Hmm. Tak apa sebabnya politik dia lah. Ini disetujui oleh di, diperkenan oleh uh, baginda Queen. Hmm dan apabila dia nak dia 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 ada ada setuju dia, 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 dia setujui, di, diperkenankan oleh Bandara Queen ada pihak politik lain bawa perkara ini ke mahkamah mahkamah menjatuhkan keputusan tak boleh ditangguhkan diteruskan juga persidangan jadi nampak di situ satu masa kita perdana menteri dengan dengan Queen bersama di dalam bersama ertinya memberi nasihat kepada Queen supaya memprorok mem mem atau menangguhkan hmm. sidang hmm. tapi di satu pihak lain, ada pula kuasa mahkamah yang boleh mengatakan perbuatan kau itu tidak betul hmm. tak boleh, jadi kau kena menjalankan, uh, terus adakan mesyuarat uh, parlimen hmm. itu yang berlaku, hmm. dan Perdana Menteri, Menteri tidak kontes, tidak melawan keputusan itu, diikut sama dan kemudian itu barulah diadakan dibubarkan di di parlimen dan diadakan Uh, uh, pemilu hmm. ataupun pemilihan pemilihan hmm. seperti mana yang kita tahu hmm. itu itu hmm. yang keadaan sekarang. Hmm. Tansri eh uh, Tansri menyebut tadi ada berkenaan dengan perkara 40. Mungkin kalau kita nak berbalik kepada Dr. Hmm. Parti. Uh, maknanya Perdana Menteri boleh menasihatkan Yang di Agong untuk yeah. menangguhkan parlimen. Dengan apa yang berlaku ketika ini, baru uh, minggu lepas menyaksikan bahawa penangguhan itu berlaku sehingga Mei. Jadi mungkin pandangan doktor adakah ia satu uh, perkara yang biasa dalam amalan kita sebab uh, demokrasi terutama selepas uh, kerajaan baru ditubuhkan. Yeah. Okay, uh, terima kasih eh. Uh, berkenan dengan apa yang disebut oleh Nasar tadi, mm -hmm. apa yang uh, berlaku baru-baru ini apabila jadual asal sepatutnya bersidang uh, pada bulan ini eh, bulan mm -hmm. bulan Mac uh, tapi di dibawa kepada bulan uh, Mei. Mm -hmm. uh, Soalan yang timbul di sini adakah itu dianggap sebagai prorok yang disebut dalam perlembagaan? Kalau kita perhatikan, perlembagaan menyebut bahawa persidangan mesti dilakukan dalam tempoh 6 bulan itu tidak boleh tidak ada persidangan. Dan uh, uh, jadual persidangan pula ditentukan oleh uh, ketua dewan yang, yang sebenarnya dipegang oleh Perdana Menteri dan juga uh, uh, sebagai ketua kepada kerajaan. Sebenarnya di dalam uh, penentuan jadual ini, <coughs> uh, uh, di dalam peraturan, dia tidak ada dalam perlembagaan. Mm -hmm. Dia ada di dalam peraturan uh, uh, Dewan Rakyat itu. Mm -hmm. Yang menyebut bahawa uh, Perdana Menteri ya, uh, boleh menentukan jadual dengan notis yang tertentu lah selama mm -hmm. 28 hari dan sebagainya. Mm -hmm. Dan uh, apa yang berlaku baru-baru ini adalah dalam bentuk uh, pindaan kepada jadual itu. Mm -hmm pindahan kepada jadual. Maksudnya ikut jadual asal pada bulan Mac kemudian dipindah kepada Mei. bulan Mei mm -hmm. dan dia masih lagi dalam tempoh enam bulan itu. Mm -hmm. Jadi tidak timbul isu prorok cumanya penjadualan semula dan ini mm -hmm. boleh dilakukan oleh Perdana Menteri mm -hmm. memaklumkan kepada uh, yang lebih Dewan mm -hmm. dan uh, dilaksanakan. Dan saya kira ini tidak ada masalah besar lah dari sudut mm -hmm. perlembagaan dan dia masih mm -hmm. lagi dalam ruang lingkup kuasa yang ditentukan di bawah uh, uh, peraturan tetap Dewan. Mm -hmm. Mungkin dengan kemelut uh, ke, uh, pertukaran kerajaan yang berlaku ni ada juga pandangan mengatakan bahawa tempoh 6 bulan tu diperdebatkan kononnya ia mengambil kira uh, hari terakhir bersidang, pada tahun lepas hmm. ataupun selepas Perdana Menteri mengangkat sumpah ada beberapa pandangan yang melihat 6 bulan tu dikira dari dua tarikh yang berbeza sama ada boleh dikira daripada uh, akhir mesyuarat um, tahun lalu ataupun sebaik uh, Tan Sri Muhyiddin mengangkat sumpah itu pada 1 Mac adakah ia relevan sebenarnya tempoh 6 bulan dikira daripada 1 Mac selepas Tan Sri Muhyiddin mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri saya, saya. Ha, mungkin Tan Sri kalau Tan Sri daripada pahaman saya soal melantik uh, uh, Perdana Menteri ada, ada, ada dalam bahasa Inggeris dia panggil incidental ya, mm -hmm. keadaan membuat dia beliau dilantik sebagai Perdana Menteri tetapi daripada segi perlembagaan ia mengatakan 6 bulan hmm. selepas mesyuarat terakhir, terakhir 6 bulan Sehinggalah kepada yang satu lagi hmm. selepas 6 bulan. Itu yang pentingnya. Hmm. Jadi dia tidak boleh tangguh daripada waktu dia dilantik, tak daripada awalnya lagi. Hmm. daripada selepas mesyuarat, mesyuarat dulu. Yang ha yang terakhir. Hmm. Itu adalah tempoh yang sepatutnya 6 ya, bulan tu kan. Ha, dia tidak ada budi bicara hmm. dalam perkara itu untuk hmm. argue tak boleh. Itu Walaupun dah... berlaku perubahan kerajaan, Perdana Menteri kalau tengok NASA, kalau kiraan itu mungkin apabila parlimen dibubarkan. Hmm. Okey. Okey, apabila parlimen dibubarkan betul memang ada hmm. pelantikan perdana menteri yang baru tetapi hmm. uh, kiraan itu kerana berlaku pembubaran parlimen. Hmm. bukan hmm. kerana uh, perdana menteri yang baru. Ah ya. ya hmm. okay. Mungkin doktor dengan penangguhan parlimen uh, kepada 8 Mei ini maknanya ada tempoh dalam 2 bulan kepada kerajaan baru mungkin untuk menstruktur baru uh, kedudukan ataupun persediaan kepada pimpinan kabinet yang baru. Adakah memberi kelebihan kepada kerajaan ataupun uh, Tan Sri Muhyiddin dan pasukannya dengan keadaan politik uh, dilihat keadaan ini agak tegang dengan yeah. pangkatan harapannya memungkinkan untuk melakukan satu tindakan yang kita masih uh, tidak dapat jangkakan. Yeah. Apakah dua bulan tempoh penangguhan yang dibuat oleh perdana menteri ini satu kelebihan kepada mereka? Ya, yeah. saya percaya uh, penangguhan ini dibuat berteraskan kepada aspek faktor tadi lah. Yang mm -hmm. pertamanya kestabilan. Mm -hmm. Apabila uh, Perdana Menteri baru uh, mengangkat sumpah uh, memegang jawatan beliau tentunya memerlukan satu tempoh yang uh, yang sesuai dan selesa untuk uh, memulakan pemerintahan yang baru tambah-tambah mm -hmm. lagi kalau kita lihat uh, proses perubahan uh, kerajaan yang berlaku baru-baru ini cukup uh, kontroversi, mm -hmm. mendebarkan mm -hmm. uh, berlaku tempoh kita katakan uh, bermula dengan apa penentuan uh, uh, pelantikan jawatan perdana hmm. menteri itu uh, kemudiannya berlaku kekosongan dalam tempoh seminggu tidak hmm. ada perdana menteri yang dilantik berdasarkan kepada perlembagaan hmm. uh, perkara uh, 40 45 42 hmm. uh, yang ada perdana menteri interim yang hmm. tentunya kuasanya berbeza uh, kemudiannya dalam tempoh itu uh, berlakulah macam-macam uh, uh, peristiwa yang berlaku yang rakyat menyaksikan hmm. Dan kita lihat peranan yang Duta Agong sangat penting dalam situasi itu. Dan uh, apabila naik kerajaan yang baru ini, uh, Perdana Menteri sekarang berdepan dengan satu situasi dari sudut uh, mewujudkan kestabilan dari sudut sokongan politik. Mm -hmm. Kerana uh, seorang Perdana Menteri itu dilantik berteras dengan kepada kepercayaan, mm -hmm. confidence, uh, kepercayaan majoriti ahli Dewan. Dan uh, kepercayaan itu dibina berdasarkan kepada jumlah sokongan hmm. yang diperolehi di kalangan ahli dewan hmm. uh, Dan dalam hal ini tentunya kita rasakan penting untuk uh, Perdana Menteri mempunyai satu masa yang agak selesa hmm. <tuh> Untuk menunjukkan, membuktikan uh, kemampuan dia memimpin Dan uh, secara normalnya tentulah dalam proses itu kalau katakan uh, pemerintahan itu mendapat sokongan yang baik daripada masyarakat hmm. di kalangan rakyat Uh, dan juga diterima ramai tentunya uh, di kalangan ahli dewan rakyat juga akan memberikan sokongan itu hmm. biasa berlakulah hmm. dan uh, dan juga kalau kita lihat uh, tempoh yang yang kita katakan selesai itu juga penting sebagai satu penghormatan kepada pilihan yang telah dibuat oleh Jeneral Agung hmm. kita tak nak berlaku Jeneral ya, Agung membuat lantikan kemudian hmm. terus berlaku sesuatu contohnya macam uh, undi tidak percaya Seolah-olah hmm apa yang diputuskan oleh yang dipertahankan itu tidak wibawa mm -hmm. jadi kita, kita rasa itu satu yang tidak baik untuk negara kita mm -hmm. jadi tempoh yang agak panjang itu saya kira juga-juga uh, berpatutan. Tambah pula kita sekarang ni uh, berdepan dengan situasi cabaran dari sudut kesihatan mm -hmm. uh, isu ekonomi yang mana uh, saya kira rakyat negara kita pun Uh, tidak mahu terlalu sangat berlaku perubahan hmm. politik yang secara mendadak dan mahu supaya masalah-masalah yang kritikal ini hmm. dari segi kesihatan covidnya covid-19 uh, dan juga masalah ekonomi negara hmm. dapat diselesaikan uh, dalam tempoh hmm. yang selesa uh, dan kemudian bila katakan dua minggu 2 dua, dua bulan atau 3 bulan dilihat mungkin uh, tidak sesuai itu terpulang kepada orang politiklah hmm. untuk bertindak. Hmm. Hmm. Kalau kita melihat tadi Dr Pati ada menyentuh berkenaan dengan peranan Yang di-Pertuan Agong. Mungkin kalau kita melihat ketika kemelut ini berlaku beberapa minggu yang lalu, dalam tempoh seminggu tu negara dalam keadaan tidak menentu. Politik dalam keadaan tidak menentu. Dan dalam tempoh itu, mungkin bagi kebanyakan rakyat kita boleh melihat bahawa sebenarnya tugas ataupun peranan Yang di-Pertuan Agong untuk melihat penyelesaian kepada kemelut politik itu sangat penting dalam keadaan ini mungkin bagi golongan muda tidak melihat tentang peranan ini. Mungkin kalau Tan Sri boleh kongsikan bagaimana uh, yang dipotong agung itu sendirinya adalah pihak yang sebenarnya hmm. untuk memainkan peranan supaya perkara ini diselesaikan. Ialah saya mula saya sebut tentang perlembagaan ini ialah, mm. ialah, dokumen kasih kan. Mm. Jadi apabila dokumen kasih ini bukanlah bererti apabila kita mempersoalkan di mana garisan itu berlaku di mana ianya begini dan yang ini begitu tidak hmm. jadi kita kena ambil juga daripada segi sejarahnya hmm. supaya apabila <tuh> dengan tujuan yang baik katalah hmm. yang disebut yang apa tuanku agung membuat sesuatu tu tetapi golongan politik tidak semestinya uh, Mengikuti -ming uh, apa apa ni kesimpulan begitu hmm. ada yang berpendapat begitu begini dan macam-macam lagi hmm. kerana <tuh> kita masih ingat satu perubahan besar di dalam di dalam apa ni kehidupan orang di di UK England ialah apabila berlakunya the glorious revolution pada tahun 1688 itu pertukaran di antara King James II kepada William yang ketiga yang saya maksudkan tadi jadi ini kerana kan apa kerana didapati James ni, King James ni tidak bersama dengan uh, dengan golongan Parlemen. Hmm, hmm. Jadi dia buat sesuatu sehingga kan King William ni daripada Perancis dia ambil menjadi Raja bersama hmm. dengan Mary II. kerana lebih nampak dia boleh bersama sesuai dengan konsep Raja berperlembagaan. Hmm, hmm. Jadi itu merupakan satu satu petanda, satu kejadian yang baik yang membawa Kekal dengan amannya seperti sekarang hmm. Tetapi harus berlaku keadaan majlis itu Pemisahan yang baik Supaya pihak ini jangan kata begitu Pihak ini jangan kata begini hmm. Dia terus baik Jadi inilah pentingnya Dan masa itu juga Selepas berlakunya krisis ini hmm. Dia adakan uh, Bill of Rights hmm. Bermakna Peristiharan hak-hak Hak-hak rakyat hmm. dan hak-hak raja Di mana itu berlaku Jadi sehinggalah sekarang Benda itu uh, Sehingga sekarang itu Sehingga monarki di England itu merupakan satu monarki yang stabil. Merupakan monarki yang kedua lamanya. Yang pertama Jepun, yang kedua dia. Jadi ini kerana adanya rasa hormat daripada dua belah pihak terhadap batasan kuasa yang ditentukan kira-kira 330 tahun dulu. Ah, inilah yang pentingnya. Itulah sampai akhir ini pun sekali, macam saya sebut tadi. Johnson nak menangguhkan parlimen diperkenan oleh baginda Queen tetapi ada pihak lain pula lawan di mahkamah sehingga kan perkenanan Queen itu sendiri seolah olah diketepikan. Ha, hmm. inilah permainan kuasa. Tetapi jika tiga pihak, pihak ini menghormati yang lain, hmm. insyaAllah lah benda itu akan kekal. Jadi hmm. penjagaan supaya batasan tu jangan di, di orang kata dijejas. Di hmm. Supaya garisan uh, tu harus dijauh, dijauhi dan jangan diuji. Ini yang penting. Kita mahu negara ini stabil, mestinya. Sebab itu saya kata perlembagaan itu adalah satu dokumen pengasih, bukan pesaing di antara dua pihak tadi. Ini maksudnya. Mungkin kita balik pula pada doktor. Kalau kita melihat juga kemelut politik yang berlaku dalam negara kita ini, menyaksikan perubahan tu juga berlaku di peringkat negeri dengan Johor dan yang terbaru di Melaka menyaksikan perubahan kepada kerajaan negeri dan juga ketua menteri dan juga menteri besar namun berbeza sedikit di mungkin di Kedah ataupun Perak mungkin akan menyaksikan perubahan akan berlaku apa jangkaan lain yang mungkin bagi doktor sebagai seorang penganalisis politik melihat kepada perubahan yang berlaku di peringkat negeri ini kalau uh, kita lihat uh... Skenario yang berlaku dalam perubahan politik di peringkat persekutuan sebenarnya dia melibatkan beberapa elemen. Hmm. Elemen yang pertama, perpecahan di dalam kerajaan Pakatan Harapan itu sendiri. Hmm. Yang mana parti Bersatu sebenarnya telah keluar daripada Pakatan Harap Pakatan Harapan. dan juga PKR telah memecat beberapa orang tokoh dan beberapa orang tokoh lain mengisytiharkan keluar daripada parti mereka dan uh, menyebabkan pakatan harapan itu sendiri uh, kehilangan sokongan majoriti hmm. di dalam uh, dewan rakyat dan um, sebenarnya kalau kita lihat senario yang berlaku di peringkat uh, negeri uh, wujud uh, juga jangkaan-jangkaan yang memang sebahagiannya telah berlaku hmm. tetapi sebenarnya sebahagian lagi masih lagi dalam proses hmm. dan uh, setengah negeri mereka tunggu dan lihat apa apa perkembangan dan juga sokongan tren rakyat Berdasarkan kepada kerajaan yang ada sekarang ini, hmm. umpamanya kalau kita perhatikan, yang unik saya kira agak unik di Kedah contohnya, hmm. di Kedah, yang mana di Kedah pakatan harapan mempunyai sokongan yang hampir sama dengan pembangkang sebelum ini, hmm. yang mana PAS mempunyai 15 kerusi daripada 36 kerusi dan hmm. ini satu isu juga kita mempunyai jumlah kerusi yang kita katakan genap hmm. yang menyebabkan uh, mungkin berlaku deadlock kan? jika hmm. satu pihak 18 satu pihak lagi 18 uh, jumlah yang sama kita tak dapat tentukan hmm. siapa yang menang akhirnya hmm. apa yang berlaku dahulu uh, satu pihak cuba untuk uh, mempengaruhi pihak lain dan kalau kita lihat di kedah itu uh, dia sangat bergantung kepada apakah uh, wakil-wakil rakyat di Kedah itu, termasuk hmm. Perdana Menteri, eh, Menteri Besar Kedah memberi sokongan kepada uh, uh, Perikatan Nasional atau Pakatan Harapan. Hmm. Nah, itu sangat bergantung kerana mereka yang akan menentukan. Demikian juga di kalangan wakil rakyat PKR. Adakah mereka menyebelahi uh, Datuk Seri Azmin atau Datuk Seri Anwar Ibrahim? Hmm. Jadi, Proses itu saya sedang-sedang perkiraan tu sedang berlaku belum belum ada satu yang jelas dan di Perak sudah ada perubahan ketara semalam dan kita lihat juga perubahan berlaku di di Melaka dan juga di Johor dan proses ini saya saya kira sebagai satu proses yang normal kerana negeri-negeri ini tentunya dia akan mengikut perkembangan di di di, di peringkat pusat lah dan tetapi dari satu sudut lain sebenarnya rakyat uh, memerhatikan apa yang berlaku ini dari sudut pandangan orang biasa. Mm -hmm. Bagi orang politik, mereka mungkin uh, melihat dari sudut perspektif persaingan kuasa. Mm -hmm. Kerana mereka orang politik. Tetapi bagi rakyat, rakyat mahukan uh, kerajaan yang mempunyai tanggungjawab menjaga kebajikan rakyat. Mm -hmm. Sebab itulah uh, dalam hal ini ahli politik dia tidak boleh terlalu gairah. Mm -hmm. Dia tidak boleh uh, melihat ada sahaja peluang kuasa terus hendak di diambil di sepatutnya hmm. mereka lebih bersabar melihat kerana uh, dalam realiti politik sekarang ramai wakil rakyat yang kita katakan boleh berubah dalam 24 jam heeh hmm. sekejap menyokong sebelah ini dan boleh menyokong sebelah sana dan hmm. kalau kita lihat kenyataan uh, Tun Dr Mahathir hari ini hmm. menyatakan bahawa kerajaan uh, Tan Sri Muhyiddin dapat kekal sehingga sehingga PRU ya, 2015 itu menggambarkan seolah olah seperti Tun memberikan sokongan kepada kerajaan dan Itu mm -hmm. seolah-olah demikian mm -hmm. Dan juga kita perhatikan beberapa tokoh daripada Parti Amanah Pergi menziarahi Tun dan menyatakan sokongan Untuk Tun memimpin mm -hmm. Pakatan Harapan Dan dalam masa yang sama Kenyataan daripada Datuk Seri Mazizah Menyatakan bahawa Yang akan menerajui Pakatan Harapan ialah Anwar, Anwar Ibrahim Dan dari situ kita nampak Berlaku kita katakan perubahan pendirian yang berlaku hmm. dalam tempoh yang sekejap. Hmm. Dan uh, sebab itulah di Kedah uh, sebagai contohnya dan juga sebahagian negeri lain mereka mengambil sikap berhati-hati ya hmm. sebelum uh, dibuat sebarang perubahan. Hmm. Doktor tadi, doktor tadi ada menyentuh berkenaan dengan uh, kenyataan terbaru Tun Mahathir yang menganggap ataupun yang membayangkan uh, kerajaan Tan Sri Muhyiddin mungkin akan uh, sehingga uh, PRU ke-15. Ini menunjukkan kalau mungkin boleh saya berbalik kepada Tan Sri uh, Adam. Er uh, apa yang dicanang oleh Pakatan Harapan sejak beberapa hari lalu dan mungkin sebelum pelantikan uh, Tan Sri Muhyiddin lagi iaitu berkenaan dengan usul undi tidak percaya yang akan dikemukakan di uh, Dewan Rakyat. Dengan perkembangan terbaru uh, tempoh penangguhan uh, Dewan Rakyat kepada Mei ini, apakah undi percaya, tidak percaya itu mampu dibawa oleh Pakatan Harapan? Mungkin bagi pandangan Tan Sri oh dia tak percaya itu semua orang boleh cuba tapi sama ada akan di, di diterima oleh pihak parlimen itu soal lain kena uh, kena speaker ni ada cara-caranya lah kan sama ada benda itu nak dijadikan satu usul dan dia akan tinjau uh, kedudukan sebenar di sebalik perkara ni kan jadi soal uh, apabila dia dibawa sebagai satu usul ia akan didebat, kalau diterima uh, akan didebat dan dia, selepas itu akan diundi undilah uh, uh, apa ini akan berjaya atau tidak Tetapi hmm. macam uh, saudara kata tadi hmm. Tun sendiri pun kata Kalau di tak percaya Mungkin tidak hmm. berlaku hmm. Itu andaian Tun tu Sebaik juga andaian kita dan orang lain juga hmm. kan Beliau bercakap tu sebagai seorang politik Kadang-kadang hmm. kalau dia rasa Benda itu akan berlaku Dia kata takkan akan berlaku hmm. Tak akan berlaku itu sebagai satu acah-acahan hmm. Untuk melihat bagaimana Reaksi kepada hmm. ungkapan seperti itu hmm. tapi, tapi apa yang ada sekarang ialah realitinya begini saya pandang. Uh, saya dengar Datuk Khalid, apa ni Kalid Datuk Khalid, Khalid Kalid Samad. Samad. Dia Samad. mengatakan bahawa satu laporan polis telah dibuat. Hmm -mm. Bahawa ada sesuatu uh, maklumat yang tak betul disampaikan oleh uh, Bernita Syah Yudin ke kan hmm -mm. kepada Tuan Ku Ago hmm -mm. tentang hmm -mm. angka yang menyokong dia. Hmm -mm. Jadi ini saya tidak tahu, tidak hmm -mm. ada orang tahu. Hmm -mm. Ialah antara Sri Mahyudin dengan Tuanku Agong. Mm -hmm. Tuan Tuanku Agong dengan hemahnya pun tahu tengok sebenarnya. Mm -hmm. Dan dan selepas itu kita dengar pula daripada saudara Sri Anwar. Mm -hmm. Musa, Musa mengatakan apa ni Tun Mahathir dan beberapa orang lagi tidak ada di dalam senarai mm -hmm. yang disampaikan yang disembahkan kepada Tuanku Agong. Mm -hmm ia ya atau tidak itu mereka saja yang tahu saya tak saya sendiri pun tak tahu ini tidak pernah dijadikan satu dokumen umum yang disiarkan dalam khabar ini berlakunya. Hmm. hanya orang aku uh, orang putih kata he said i said ya he, he said he said macam hmm. tu aku uh, dia kata orang tu kata macam hmm. tu saja hmm. jadi sekiranya benar berlaku macam ini perkara ini katalah uh, polis bertindak hmm. dan uh, dia, dia dan dia akan siasat hmm. betul atau tidak dan kiranya benda ini sampai ke mahkamah. Kiranya sampai mahkamah. Hmm. Mahkamah kata, "Okey, saya akan buat keputusan." Hmm. Keputusan mahkamah ni kita tak tahu. Kadang-kadang kita kata A, eh, keputusan dia pergi B. Hmm. Katalah mahkamah mengatakan betul. Kata betul baru tak sampai angka itu. Hmm. Ah inilah satu malam petaka lagi. Kalau ya, hmm. ya satu malam petaka. Saya tidak mahu jadi begitu. Hmm. Tapi sekiranya mahkamah kata begitu, maka akibatnya bubar ah, tak jadilah apa yang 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 berlaku pada waktu itu tapi kita harap benda tu betul bukan <coughs> berharap itu. jika jika ianya betul maka penerusan kepada <coughs> yang ada sekarang <coughs> tapi jangan main yang saya sebut tadi lapan mahkamah lapan. boleh me, apa ni menidakkan yang diperkenankan oleh Queen Elizabeth Hmm. Yang hal penangguhan tu. Hmm. Kecil atau besar, penangguh atau berubah, mahkamah boleh buat. Hmm. Kerana kita pun ialah satu sistem yang sama dengan Westminster juga. Hmm. Ha, ini. So, daripada segi tu uh, dalam politik ini bukan saja merupakan satu seni segala mungkin. -hmm. Segala mungkin itu bukan bermakna segala mungkin yang positif. -hmm. Segala mungkin yang negatif pun ada. Kita tak boleh tahu. Macam sebagaimana berlaku perubahan kerajaan itu pun Mana orang nak sangka sebulan dulu akan berlaku mm -hmm. ah, inilah. Jadi kita yes. menghadapi sebulan ataupun sampai bulan Mei nanti Macam-macam lagi uh, uh, apa ini, Andaian, kemungkinan kemulod, dan sebagainya kemulod, akan berlaku me. Yang hanya kita boleh buat, kita andaikan saja mm -hmm. Kita buat analisis itu, itu, ini, itu mm -hmm. Bagaimana salahnya analisis yang dibuat tentang Berlakunya selepas turun tu letak jawatan mm -hmm. Banyak orang salah, semua mm -hmm. orang salah yang berlaku yang sudah menjadi realiti hmm. ialah satu mana yang ada hmm. sekarang. begitulah yang kita hadapi pada masa ini. Mungkin Tansri sebelum kita berehat ada satu soalan. Ya. Uh, apa yang disebut oleh Sri? contohnya berkaitan dengan laporan polis tu ya. dan andai kata mungkin ini uh, perkara yang kita tak nak pun berlaku. Ya. Dan sekiranya keputusan mahkamah uh, memihak kepada mungkin pakatan harapan dalam ya. soal ini ya. yang mungkin mendesak ataupun memaksa seorang uh, perdana menteri untuk menasihatkan Yang di-Pertuan Agong supaya membubarkan parlimen. Ya. Dalam konteks ini, adakah Yang di-Pertuan seperti di mana yang berlaku di Melaka kalau kita boleh bagi contoh di mana uh, TYT menolak permohonan uh, menteri uh, ketua menteri untuk membubarkan uh, dewan dewan undangan negeri. Adakah ia boleh berlaku dalam konteks uh, dewan rakyat kiranya uh, seorang perdana menteri memohon pembubaran parlimen? Kalau men mengikut perkara uh, 40 tadi mm -mm. bermakna tuanku Agung bertindak menurut nasihat perdana menteri mm -hmm. dan perdana menteri mahu benda tu apa ni eh, parlimen dibubarkan dan kalau kita memanjangkan semangat westminster tu mm -hmm. dengan pelbagaiannya saya rasa itulah yang akan berlaku. Mm -hmm. Itu. Mm -hmm. Kalau nak buat lain dari itu saya tak boleh kata apa dalam perkara ni. Ha. Jadi dia akan menyentuh apa meletakkan keadaan politik dalam keadaan lebih berisiko kita sebenarnya. Kita ha. Yeah. Di dalam uh, perkara 40 mm -hmm. uh, fasa 2. Dia ada menyebut tentang beberapa perkara yang hmm. jadi betul. boleh bertindak berdasarkan budi bicara. Ini hmm. pengecualian kepada yang Tan Sri sebut tadi lah. Yang hmm. pertamanya dia sudah uh, melantik perdana menteri. Hmm. Uh, yang keduanya berkaitan dengan uh, uh, membubarkan uh, parlimen, parlimen atas hmm. uh, permintaan uh, perdana menteri. Hmm. Dan juga uh, berkaitan dengan uh, kuasa yang tuan untuk memanggil mesyuarat majlis raja-raja. Hmm. Jadi dalam hal ini saya nampak uh, mungkin dalam situasi negara kita ini. Uh, kedudukan Yang di-Pertuan Agong itu agak agak tinggi juga uh -huh. dari sudut budi bicara. Uh -huh. uh, termasuklah kalau dalam konteks uh, uh, melantik seorang pada menteri, uh -huh. uh, Yang di-Pertuan Agong boleh uh, mempunyai budi bicara untuk menentukan dan dan kebiasaannya uh, belum pernah ada kes mahkamah uh -huh. kerana uh, di dalam perkara 43 uh, fasa 2 menyebut bahawa uh, Yang di-Pertuan Agong uh, melantik seorang Perdana Menteri yang pada hemat baginda hmm. uh, seseorang yang mungkin uh, mendapat kepercayaan majoriti ahli Dewan hmm. perkataan yang digunakan itu memang sangat luas. Hmm. Sangat luas maksudnya yang diperlukan boleh membuat penilaian hmm. berdasarkan kepada pengamatan baginda hmm. yang seseorang yang mungkin, mungkin hmm. itu sendiri memberikan kuasa yang sangat luas hmm. kepada baginda yang yang kalau kita lihat dari sudut perkataan itu susah untuk dicabar di, di mahkamah, mahkamah. Hmm. kerana itu Prioritatif baginda sendiri Sebab baginda merasakan Itulah yang mendapat kepercayaan Jadi dalam hal ini saya kira uh, Kedudukan depan kuat tak agak-agak Kukuh dari sudut keputusan yang telah dibuat Berkaitan dengan pelantikan Perdana Menteri Itu, itu saya pun setuju juga Tapi saya tidak berfikir Dari segi itu Saya betul-betul daripada perkataan Words of perlembagaan ini Tuanku ku uh, Mayor Mayor lah, Bermakna boleh melantik seorang Perdana Menteri. Tetapi keadaan yang kita cerita ni, Perdana Menteri dah ada. Hmm. Dia mayor tu apabila Perdana Menteri tak ada. Tetapi hmm. sekarang ni Perdana Menteri tu ada. Yang awak tanya tadi. Hmm. Dan Perdana Menteri memberi nasihat kepada ini Tuan Ku Agong itu. Hmm. untuk membubarkan Parlimen. Dan menurut kata-kata words of Perlembagaan, itulah yang harus berlaku. Ha, memang kedudukan dia tinggi-tinggi, tapi tinggi. apabila sudah ada dalam keadaan itu, baginda harus menimba nasihat daripada Benda menteri. Benda menteri, kan? Ha, itu saja. Okay, Tan Sri dan juga Doktor, kita akan berhenti seketika. Sebelum itu, kami sediakan kepada anda flashback berkaitan rentetan dan kronologi berkenaan kemelut politik yang berlaku baru-baru ini. Terus setia bersama dengan kami. Muhammad setelah dilantik memegang jawatan Perdana Menteri dan sesungguhnya bersumpah bahawa saya akan dengan jujur menunaikan kewajipan-kewajipan jawatan itu dengan segala daya upaya saya bahawa saya akan menumpahkan taat setia yang sebenar kepada Malaysia dan akan memelihara dan mempertahankan perlembagaan Bismillahirrahmanirrahim Allahi Wabillahi Wabillahi Saya Mahidin bin Muhammad Yasin Dengan sesungguhnya bersumpah Bahawa saya tidak akan memberitahu Atau menzahirkan kepada mana-mana orang Sama ada secara langsung Atau secara tidak langsung Apa-apa perkara yang dibawa Untuk pertimbangan saya Atau yang akan saya ketahui Sebagai seorang Perdana Menteri Kecuali sebagaimana yang mungkin dikendaki untuk menaikkan dengan sewajarnya kewajipan-kewajipan saya sebagai demikian atau sebagaimana yang mungkin dibenarkan dengan khas oleh yang di Pertuan Nagor. Itu dia sedikit kronologi berkaitan dengan kemelut politik yang berlaku beberapa minggu yang lalu yang menyaksikan Tan Sri Muhyiddin Yassin akhirnya dipilih sebagai Perdana Menteri yang ke-8. Mungkin kita boleh teruskan sesi perbincangan kita. Untuk sesi yang kedua ini berkisar dengan mungkin kita boleh menyentuh berkaitan dengan pembentukan kerajaan baru iaitu yang disebut sebagai Perikatan Nasional. Mungkin doktor sendiri melihat bagaimana ya. gabungan politik baru ini. Ya, um, gabungan uh, politik baru ini sebenarnya nama pun memang sangat baru. Hmm -hmm. Nama itu di dikemukakan sefaham saya waktu... Uh, sokongan dengan jumlah itu mm -hmm. dibawa kepada uh, yang Putarago dan kemudian diumumkan nama itu yang sebelum ini tidak pernah timbul mm -hmm. dan kalau kita ingat sebelum ini ada perkataan-perkataan seperti perkataan nasional. nasional dan sebagainya kemudiannya sekarang timbul perikatan nasional dan uh, menggambarkan bahawa uh, gabungan ini satu gabungan yang yang dibuat secara kita katakan uh, secara nak kata spontan bukan spontan tapi maknanya dalam tempoh yang pendek. Uh, walaupun uh, beberapa elemen di dalam Perikatan Nasional itu sudah mempunyai hubungan yang yang agak lama seperti Muafakat Nasional, PAS dan juga AMNO uh, tetapi kerjasama antara PAS, AMNO dan juga elemen di dalam uh, PH sebelum ini seperti Bersatu dan juga uh, Taufik Azmi Ali satu satu perhubungan yang baru kita kira hmm. baru yang sebenarnya sebagai satu ujian kepada anggota kabinet baru ini. Tetapi melihat kepada senarai kabinet yang yang diumumkan semalam kita lihat ada semacam satu harapan baru ataupun seolah-olah macam satu perkembangan baru yang melihat pembentukan kabinet tidak berteraskan kepada parti tetapi berteraskan kepada potensi. Dan kalau kita perhatikan eh contohnya pemimpin-pemimpin utama parti ya seperti Ahli PAS dan sebagainya presiden mereka tidak ada di dalam kabinet dan juga dari sudut hierarki pemilihan mereka pun menteri-menteri pun tidak melihat kepada hierarki parti ya dan ini satu yang menarik ya kerana dilihat kepada kemampuan untuk mentadbir kemampuan untuk menguruskan negara dan dan juga pemilihan beberapa orang tokoh-tokoh yang kita katakan teknokrat tokoh-tokoh agama seperti bekas mufti wilayah merupakan satu pemilihan yang saya kira tepat. Di saat rakyat ingin menyaksikan kurang kontroversi politik dan sebagainya. Pemilihan tokoh-tokoh seperti ini saya kira dapat memastikan negara dapat fokus kepada apa yang ingin dicapai. Berbanding dengan kontroversi kontroversi yang tidak perlu. Saya ambil contoh dari sudut dari sudut ekonomi. ...kita mahukan seorang uh, Menteri Keuangan yang mampu memacu ekonomi negara. Hmm. Yang bukan melihat dari sudut kepentingan politik tetapi hmm. dari sudut kepentingan negara secara sepenuhnya. Walaupun terlalu baru untuk kita menilai hmm. tetapi dia satu perkara yang uh, membuka mata rakyat dari sudut harapan itu. Hmm. Dan sebenarnya di dalam struktur uh, negara uh, orang nombor dua berkuasa selepas Perdana Menteri sebenarnya Menteri Keuangan. Hmm. Kerana Menteri Keuangan ini mempunyai kuasa untuk menentukan uh, pembelajaran mm -hmm. dan juga agihan keuangan itu mm -hmm. dan uh, yalah saya percaya dengan komposisi yang ada itu kita mengharapkan uh, rakyat dan juga pemimpin negara dapat fokus kepada uh, kepentingan mm -hmm. uh, semualah bukannya kepentingan mm -hmm. kepartian mm -hmm. Kalau kita melihat juga uh, Tan Sri, dari segi struktur baru kabinet Tan Sri Murid Yassin, yang mungkin pertama kali tanpa uh, jawatan Timbalan Perdana Menteri dan beliau memperkenalkan empat menteri kanan yang akan menjalankan tugas sebagai seorang Timbalan Perdana Menteri. Mungkin Tan Sri sebagai antara bekas anggota kabinet. Dari segi kelancaran, bagaimana mungkin Tan Sri melihat tanpanya ada Timbalan Perdana Menteri dalam satu-satu kabinet itu? Boleh-boleh saya ingin hmm. sambungkan kepada doktor yang cakap tadi kan memang pemilihan itu berdasarkan orang kata kompetens lah. hmm. tetapi daripada segi politik ini saya rasa dalam ungkapan dipanggil perantang waktu hmm. waktu dia dalam keadaan kerinting itu harus berlaku lah. tetapi benda ini tidak akan kekal hmm. di mana saja apabila ada parti politik dia akan terus berdentum melalui parti politik di mana saja, hmm. Jerman, di England apa? hanya di Amerika itu pun bila presiden menang itu sistem lain dia akan ambil orang-orang dia mm -hmm. untuk pentadbiran. Tetapi tempat lain mesti pakai parti politik. Dan kadang-kadang apabila parti politik ini bergabung. Inilah yang jadi macam PH tu. Ada tu dia akan lari maka jatohlah uh, itu. Jadi dari segi soalan tadi kan macam mana cerita? Ni? Dari segi kelancaran tanpa kabinet tanpa timbalan perdana menteri. Mungkin yang pertama kali diperkenalkan oleh Tan Sri Yassin. Memang <laughs> uniklah. Tapi sebenarnya Uh, PM ni uh, melihat keadaan sekarang ni kan hmm. keadaan di mana segalanya timbul di dalam kekosongan hmm. dia tajai perdana menteri dan banyak pula parti-parti yang ada presiden-presiden hmm. dan anak-anak presiden hmm. siapa yang nak jadi tembalan hmm. orang PAS ke orang AMNO hmm. ke orang apa lagi daripada Sabah Sarawak kan tapi dia dia pun fikir juga dan apa pengalaman yang dipandangi selama ini hmm. menjadi timbalan Perdana Menteri ini bukan senang. Hmm. Macam ukapan uh, Shakespeare, Sunya and yet so far. Sungguh dekat tetapi sungguh jauh. Beliau tak jadi PM, hmm. Anwar tak jadi PM, Tun Musa tak jadi PM, Togapa tak jadi PM. Anwar, Anwar, Datuk Seri Anwar se jadi PM. Mm -hmm. Jadi, apa nak jadi TPM sangat? Mm -hmm. Ia hanya menimbulkan rasa rasa cemburu saja. Mm -hmm. Jadi, kita jadikan empat, empat dan dia pula memegang kuasa. Mm -hmm. Kalau dia nak pergi cuti atau sesuatu, dia akan namakan dan dia akan mm -hmm. akan memimpin kabinet. Mm -hmm. Dan, kerana tidak hanya seorang dua saja yang jadi perdana menteri daripada timbalan perdana menteri uh -huh. keadaan sekarang kita tengok perkembangan pada masa akan datang mungkin uh -huh. selepas PRU nanti akan timbul balik uh -huh. uh, timbalan perdana menteri uh -huh. jadi daripada segi keberkesanan itu, tidak menjadi hal uh -huh. kerana masing-masing ingin membuktikan prestasi mereka uh -huh. di dalam menjalankan uh -huh. apa ni acara-acara ataupun aktiviti kementerian masing-masing. Dan daripada situ dia nanti prestasi mereka akan dinilai oleh rakyat. Kerana kalau kalau dia sendiri bercakap bagus, kalau rakyat kata tak bagus dan menjadi bahan kempen pula dia buat buat itu itu akan terjejas juga. Bila baik resultnya positif bila tak baik hmm. resultnya akan jadi negatif hmm. itu tak boleh lari kena hmm. masyarakat sekarang yeah. masyarakat terpelajar masyarakat hmm. yang yang banyak info hmm. masyarakat info kita tak boleh lari hmm. Soal khabar ada TV ada social media pun ada hmm. ini kita tak boleh lari ha, itulah jadi keberkesanan tu mesti ada. Orang akan orang yang dilantik menteri itu akan membuat segala-galanya, seperti mana PM kata, yang deliver, okay. yang akan memberi kesan yang baik. Okay. Saya percaya begitu. So aye, dapat atau tidak itu soal lain. Okay. Mungkin Tan Sri menyebut berkenaan dengan keberkesanan. Mungkin kalau mungkin berbalik kepada doktor, kita melihat bahawa dalam struktur baru kabinet ini juga dijelaskan berkenaan dengan empat kluster utama yang diletakkan di bawah setiap menteri kanan ini adakah ini satu tindakan yang positif bagi kerajaan ketika ini ya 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 uh, model yang diperkenalkan oleh Perdana Menteri sekarang memang hmm. baru uh, yang pertama tidak ada Perdana, timbalan Perdana hmm. Menteri ya. dan uh, timbalan Perdana Menteri ini wujud secara convention secara hmm. kita kata amalan yang berlaku sejak dari awal dahulu hmm. lagi kan uh, dan memang itu bukan satu kesalahan dari sudut perlembagaan cuma timbalan Perdana Menteri itu di ada di dalam akta hmm. uh, ahli parlimen saraan hmm. saja Um, dan diwujudkan menteri-menteri uh, kanan ini ya eh. sebenarnya konsep itu seolah-olah menteri kanan itu menaungi menteri-menteri lain itu yes. secara fahamnya begitu eh. mm -hmm. tetapi kita pun belum tahu lagi dari sudut uh, operasi adakah dia benar-benar demikian ataupun dia sekadar mengendalikan isu itu secara umum mm -hmm. sebab kalau kita perhatikan uh, waktu adanya jawatan timbalan perdana menteri ya eh. timbalan perdana menteri juga mempengusikan beberapa beberapa jatah kuasa tertentu hmm. yang uh, yang diberikan oleh Perdana Menteri ya hmm. mungkin uh, konsep yang nak digunakan begitu, hmm. mungkin ada wujud satu jatah kuasa yang dipenguruskan oleh Menteri Kanan dan Menteri-Menteri tertentu akan mengangkuti jatah kuasa berkenaan hmm. untuk memastikan direksi negara berjalan dengan lancar hmm. dan uh, dari sudut aspek ini pengalaman-pengalaman uh, dari negara-negara uh, lain hmm. termasuk negara jiran kita di Indonesia uh, di Singapura yang telah lama melakukan kaedah demikian ada menteri kanan menteri Penyelaras dan sebagainya mungkin boleh dilihatlah ada sudut keberkesanan hmm. cumanya kita tak nak juga berlaku satu situasi wujudnya birokrasi yang terlalu yang terlalu tebal hmm. ataupun terlalu ketara maksudnya, janganlah sampai uh, struktur baru ini menjejaskan kelancaran pentadbiran dan kalau kita perhatikan ucapan uh, yang bawa Perdana Menteri <coughs> ketika uh, membaca senarai kabinet itu, beliau menyebut bahawa menteri-menteri uh, kanan menjalankan kuasa Perdana Menteri maksudnya, Perdana Menteri menurunkan sebahagian kuasanya sebagai Perdana Menteri kepada menteri kanan ini, dan saya kira itu satu yang, yang baik, bukannya mengurangkan kuasa menteri, tetapi Menurunkan kuasa Perdana Menteri Maksudnya menteri-menteri ini Jika sekiranya ingin mendapatkan kelulusan Perdana Menteri Tidak semestinya pergi kepada Perdana Menteri Boleh dapat kelulusan melalui Menteri Kanan hmm. Kalau itu uh, pendekatannya uh, Mungkin dia dapat men uh, meningkatkan kecekapan hmm. uh, Tetapi jika sekiranya Menteri Kanan ini Menapis kuasa Menteri-Menteri Itu merupakan satu perkara yang menjejaskan kecekapan itu. Hmm. Ha, Jadi kita kena perhatikan apa yang berlaku sebenarnya hmm. Mungkin dalam senarai kabinet baru ni juga Tan Sri kalau kita melihat ada perbezaan berbanding dengan kabinet ya, sewaktu Tun Mahathir Mohamad sebagai Perdana Menteri antara perkara yang disentuh ramai pihak adalah komposisi kaum. Kita melihat kabinet Tun Mahathir ni lebih kepada boleh dikata naratif kepada politik Melayu lah orang kata kan jadi bagaimana Tan Sri melihat keberkesanan tu ataupun melayu di, di, dalam kabinet? Sekarang? Ha, dalam kabinet melayu. Oh inilah realiti politiknya oh. dia lari daripada realiti banyak bukan Melayu mm -mm. dan dia rasa uh, banyaknya PH ni kalah dalam pilihan raya lepas mm -mm. Eh, pilihan pemilihan kecil, pilihan raya kecil tu dikatakan kerana ada realiti banyak Melayu di dalam mm -mm. kerajaan mm -mm. jadi dan realiti sekarang dia nak lari daripada situ terjadilah seperti mana sekarang mm -mm. lagi pula kalau dah lari daripada PH yang ramai Bukan Melayu, Cina dan India Di dalam DAP dan juga PKR. Parti-parti yang ni memang tidak ada Orang bukan Melayu yang ada Soal yes. MCA Jadi apabila membentuk kabinet, realitinya Begitulah, banyak Melayu dan sikit Bukan Melayu, itu saja Jadi ini Mungkin dipandangi macam-macam Tapi seperti mana yang saya kata Tadi ini adalah perintang waktu untuk waktu ini. Realitinya akan kembali juga. Saya ingat masih 13 Mei dulu, MCA kalah, semua banyak kan dalam perikatan. <tuh> Tapi dilantik juga beberapa menteri untuk menunjukkan ini adalah Ada masalah ya? sementara. Tetapi apabila 74 datang, MCA kuat lagi, jadi macam biasa semula. <tuh> ha, jadi Dan orang bukan Melayu pun fikir macam itu juga. Kadang-kadang UMNO pun menghadapi masalah. Dan UMNO pun kata, masa aku kuat, kau, kau tak kuat, kita masih melayani kamu seperti mana, seperti mana hmm. kamu kuat. Hmm. Jadi uh, saya rasa suasana yang baik apabila berlaku keadaan seperti pilihan raya tahun 86 hmm. saya rasa tahun 90 uh, ataupun 90 apa 90 94 itulah. Hmm. Uh, tapi yang kemudian-kemudian tu agaknya uh, apa ini uh, Baisan Nasional menang heeh tetapi tidak 2/3 akhirnya kalah jadi mungkin akan realiti untuk balik semula kepada keadaan lama itu ada heeh realiti itu realiti itu akan hanya ada apabila parti-parti ini ada kata sepakat untuk bersama bukan saja daripada segi bersama dalam hitungan kekauman tetapi juga daripada segi keakinan untuk kehidupan sebuah negara yang lebih baik daripada segi pertimbangan ianya baik maka pelabur-pelabur akan datang lebih ramai lagi. kerana segala perhitungan sekarang tentunya berbalik kepada soal ekonomi. Kalau kita ho ho ho, -ho ekonomi kita tak kuat apa guna? Ha Rakyat yang akan terima kesannya. Apa ha, kesannya? mungkin doktor nak menambah berkenaan dengan mungkin ia berkait juga dengan demografi sebenarnya mm -mm. kaum kita di dalam Malaysia mm -mm. mungkin doktor nak menambah dia uh, kalau kita perhatikan eh uh, sudut politik negara kita ni dari awal sejak merdeka uh, Didominasi oleh orang Melayu mm -mm. sebenarnya setting politik demikian antaranya uh, dipengaruhi oleh sistem pilihan raya kita mm -mm. first past the post yang uh, yang mana dalam masa yang sama terdapat satu konsep yang disebut sebagai Rural Vintage. Hmm. Rural Vintage ini yang memberi kelebihan kepada uh, konstitusi atau kawasan-kawasan pilihan raya di kawasan kampung atau hmm. kawasan desa. Hmm. Yang mana jumlah pengundi di kawasan desa itu biasanya pada jumlah yang kecil berbanding dengan kawasan bandar. Hmm. Dan konsep itu wujud walaupun pada asalnya bertujuan untuk menjaga perhubungan uh, supaya komunikasi di kawasan kampung ini uh, dapat tidak uh, tidak menjejaskan perkhidmatan wakil rakyat. Hmm. Kerana mereka memerlukan kepada uh, jumlah yang kalau jumlah terlalu ramai, hmm. kawasan yang terlalu luas menjejaskan perkhidmatan. Itu dahululah. Heeh. Hmm. Tetapi jika dilihat dari sudut konsistensi konsep ini diguna pakai, dia memberi manfaat kepada orang-orang Melayu dari sudut hmm. politik. Dan uh, konsep itu sebenarnya secara tidak langsung mengekalkan kuasa orang Melayu. Hmm. Dan uh, dia diterjemahkan kepada uh, nisbah uh, ahli parlimen Melayu di dalam uh, dewan rakyat. Dan ini berlaku secara berterusan eh sehinggalah apabila uh, pilihan raya ke-14 baru-baru ini apabila uh, sokongan yang diberikan kepada uh, parti DAP yang kerjasama di, di bawah pakatan harapan <S -S cukup besar dan pengundi uh, di kalangan masyarakat bukan Melayu memberikan undi yang boleh dikatakan uh, cukup besar kepada pakatan harapan. Uh, dan juga orang Melayu memberi kewajiaan dan mengikut sebahagian kajian sebenarnya sokongan Pakatan Harapan ini sangat uh, bergantung kepada uh, dipengaruhi oleh uh, calon Perdana Menteri Tuan Dr uh. Mahathir pada waktu uh. itu menyebabkan sebahagian Melayu orang Melayu memberikan sokongan juga kepada Pakatan Harapan uh. mewujudkan um, penguasaan uh, kaun Cina di dalam politik negara seperti Tan Sri sebut tadi komposisi uh, kabinet ini diterjemahkan daripada jumlah Uh, komposisi parti yang memerintah. Oleh kerana jumlah parti yang memerintah sekarang ini majoritinya Melayu. Uh, kita susah nak elak jumlah itu akan diterjemahkan dalam bentuk jumlah jumlah kabinet. Dan uh, saya kira di dalam bila yang akan datang, uh, perkiraan ini juga juga perlu diberi perhatian kerana uh, selagi kita mengamalkan konsep uh, rural weightage dan juga first past first the post ini, saya percaya ...orang Melayu masih dapat mengekalkan kuasa dari sudut hmm. politik. Dan ini bertepatan dengan kita katakan semangat yang timbul sewaktu kemerdekaan dahulu... ...apabila kita menggunakan konsep uh, keluarga negara menerima hmm. masyarakat bukan Melayu... ...sebagai warga negara melalui uh, jahat solat dan sebagainya. Hmm. Jaminan kuasa orang Melayu itu dilihat, diterjemahkan dalam bentuk uh, sistem penaraya dan sebagainya. Jadi, saya kira apa yang berlaku ini... Uh, hasil daripada sistem kita yang ada, hmm. dan uh, kalau tengok pada waktu zaman uh, Barisan Nasional dahulu pun uh, jumlah peratusan orang Melayu dalam kabinet hmm. uh, kebiasaannya sekitar 70-80 peratus berbanding dengan bukan Melayu. Ini hmm. satu perkara yang biasa sejak daripada dahulu. Hmm. Okey, Tan Sri dan juga Doktor. Okey, kita akan berhenti seketika dan kita akan kembali selepas ini. thank you lagi dalam program Bicara BH kita pada hari ini dan sesi yang terakhir pada petang ini, mungkin saya boleh kongsikan pandangan dan juga pendapat daripada orang ramai berkenaan dengan topik perbincangan kita pada hari ini dan kalau boleh saya merujuk kepada satu perkongsian daripada Haris Kumar iaitu berkenaan komennya berbunyi, 2 minggu tak ada menteri, tak ada orang politik keadaan negara tenteram mungkin Tan Sri boleh melihat ataupun memberi ulasan terhadap komen rakyat jadi sebenarnya kalau dua minggu tu macam bot di laut lah, mm -hmm. dia tak karam, mm -hmm. dia akan float juga kan dia, jadi kalau lama sangat bot tu float, mm -hmm. tak ada mana nak pergi mm -hmm. akan bayarlah kepada negara mm -hmm. jadi uh, boleh float tu pasal apa? dia ada orang yang berkemudi, maknanya kalau mm -hmm. di kementerian ada KSU-nya ada perawannya mm -hmm. akan terus, tetapi Hala tuju tu mesti mesti ditentukan Hala hmm. tuju akan ditentukan oleh orang politik lah, hmm. Yang bernama menteri tu. Hmm. Ha, itu Itu hmm. yang jadi hmm. Mungkin juga kalau kita nak Balik pada doktor, ada satu perkongsian Daripada uh, seorang uh, Pengikut Facebook kita Iaitu Sasi Power Yang menulis perkenaan bahawa Rakyat setiasa akan menghormati agung Kita sebagai antara raja, raja berdaulat ya, ya. Mungkin ya, ya. Doktor melihat Seperti yang Tanseri sebut <laughs> tadi lah bila negara kita dalam keadaan tidak ada perdana hmm. menteri ya bila tun Dr. mahdi meletakkan jawatan seminggu a uh, kita pentadbiran negara boleh berjalan seperti biasa a uh, urusan seharian dan rakyat juga dapat menjalankan tugas uh, uh, tanpa terjejas dan dari sudut negara pun aman pasukan polis tentera hmm. menjalankan tugas seperti biasa cumanya uh, dalam hal ini ya uh, saya setuju dengan Tan Sri sebut tadi hmm. Orang politik ini berperanan dari sudut yang pertama Halu tuju, vision, hmm. wawasan Yang keduanya dari sudut accountability Kita hmm. tak boleh nak serahkan accountability ini Kepada pegawai awam hmm. Mereka boleh menjalankan tugas harian Tapi hmm. mereka tidak uh, mempunyai tanggungjawab Sebagai mana menteri untuk jawab hmm. kepada rakyat Yang dipilih oleh rakyat hmm. Dan uh, berkaitan dengan peranan Yang Dr. Agun ini Saya kira uh, tempoh yang berlaku ini Menggambarkan bahawa uh, Kedudukan Dr. Agun sangat diperlukan hmm bagaimana kita tahu kita menggunakan konsep a uh, uh, demokrasi berparlimen hmm. parliamentary demokrasi dan juga raja berperlembagaan hmm. kadang-kadang konsep raja berperlembagaan ini jarang orang hayati hmm. eh. sebab selama ini kita berjalan urusan dengar pengumuman dan sebagainya daripada menteri timbal a perdana menteri dan sebagainya kita jarang dengar dasar-dasar daripada raja memang bukan hmm. tugas raja pun hmm. me menyatakan dasar negara tetapi peranan Yang di untuk memastikan negara berada dalam keadaan selamat hmm. dan Uh, sifat, sifat yang diperlukan agung itu tidak memihak kepada mana-mana poli, mm -hmm. barang politik eh. itu sangat penting eh, supaya mm -hmm. uh, baginda dapat menaungi uh, seluruh rakyat tanpa mengira kaum dan juga agama, mm -hmm. nah, itu kekuatan Mungkin Tan Sri dan juga Doktor, kita sudah pun uh, sampai ke penghujung bual bicara kita, mungkin secara rangkuman lah, kalau kita boleh ambil uh, rumusan untuk uh, topik perbincangan kita pada hari ini. Mungkin Tansri boleh dalam seminit mungkin Tansri. Ini disebut tentang penangguhan tadi. Yes, penangguhan ni. dan pembaharan. Realitinya memanglah uh, dalam politik ini ialah uh, adakan pilihan raya. daripada satu pilihan raya ke satu pilihan raya. Itu dipanggil jangka-jangka waktu mm -hmm. lima mm -hmm. tahun. Dan peranan yang diputuskan agung memanglah nak membuatkan mm -hmm. parlimen tuanku agung yang yang, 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 yang mengisytiharkannya atas nasihat Perdana Menteri mm -hmm. kan tetapi yang menjadi kecoh apabila benda yang tak sangka berlaku mm -hmm. bila tak sangka berlaku dan apabila yang dipertanggung umpamanya uh, uh, boleh Abu mm -hmm. uh, Di bicara uh, bagaimana melantik Perdana Menteri, mm -hmm. sekiranya Perdana Menteri itu mm -hmm. sudah tak ada lagi mm -hmm. dan dia boleh lantik lah dan sekiranya berlakulah. Salah sikit, sana sikit Itu mm -hmm. berlaku keinsanan biasa mm -hmm. Pengamatan yang dibangun terhadap sesuatu Yang disampaikan kepada baginda Dan bila keputusan membuat buat Pada itu, tentulah dia rasa Itulah keputusan yang baik mm -hmm. Sekiranya dia dapatinya tidak baik Mungkin tidak terletak kepada uh, Tuan Ku mm -hmm. Ia terletak kepada orang Yang menyampaikan laporan Kepada Tuan Ku Agong mm -hmm. nah, Itulah sebabnya bila orang nak bawa Kes ke mahkamah pelaku agung kata, tidak tidak ada apa-apa orang yang yang membawa, yang membawa hmm. itu akan menghadapi keadaan lain selain daripada itu hmm. tuan ku agung ialah kebal hmm. daripada, daripada segi Undang -undang. tindakan Undang -undang. itu sesenang hmm. macam tu hmm. jadi itulah sebabnya kekebalan itu sendiri menjadi satu tanggungjawab hmm. satu beban kepada tuan ku agung untuk bertindak uh, seadil mungkin hmm dan se seimbang mungkin mm -hmm. supaya semua pihak rasa tidak menghadapi mengalami rasa yang tidak seimbang mm -hmm. daripada uh, payung negara mm -hmm. yang yang itu tuanku agung mm -hmm. nah, ini cinta mm -hmm. Okay doktor sedikit rumusan uh, saya cuba lihat ada sudut kemelok politik yang berlaku dalam mm -hmm. uh, dua minggu atau tiga minggu yang lepas mm -hmm. eh dan uh, saya perhatikan uh, kita rasa bersyukur sebab negara kita rakyat kita dapat melaluinya dengan matang mm -hmm. dengan tenang tidak ada demonstrasi mm -hmm. tidak ada tunjuk perasaan tidak ada perhimpunan yang kita rasakan uh, menjejaskan kestabilan negara mm -hmm. dan uh, ini berpunca daripada rakyat yang mempunyai pendidikan seperti yang Tan Sri sebut tadi mempunyai kesedaran pendidikan dan juga maklumat dan juga peranan media media mm -hmm. yang uh, kita katakan media yang uh, yang berwibawa yang yang tentunya menjadi rujukan rakyat sebab walaupun kita ada social media kadang-kadang mm -hmm. kita baca macam-macam berita contoh mm -hmm. macam kabinet eh kabinet mm -hmm. uh, senarai kabinet berapa kali senarai kabinet tan Sri Rawat eh kita mm -hmm. dapat macam-macam -hmm. senarai berubah, kabinet berubah-ubah <laughs> kan berubah. mm -hmm. <laughs> tetapi akhirnya kita kita tidak melatah tidak melatah dan kita selagi tidak dikeluarkan oleh media yang berwibawa mm -hmm. yang uh, yang kita katakan establish media mm -hmm rakyat merasakan ini sekadar pandangan lontaran rakyat sudah matang tidak mempercayai bulat-bulat apa yang diterima dan juga diedarkan itu. Mm -hmm. so, ini satu proses yang begitu baik untuk negara dan kita mengharapkan uh, rakyat dapat fokus dan juga kerajaan khususnya dapat fokus pada kemajuan negara dan orang politik dapat fokus kepada uh, kebaikan rakyat bukannya mm -hmm. untuk kepentingan perebutan kuasa. Mm -hmm. Jadi baik terima kasih kepada Tan Sri dan juga Doktor atas perkongsian perbincangan kita topik perbincangan kita pada hari ini. Jadi untuk itu sekian saja saya Muhammad Nasruddin Barzi. Assalamualaikum dan kita berjumpa lagi.